Okey. Okey, soalan kita, okey. Latihan pengukuhan bab 3 mencatat pengguna simpanan pelaburan kredit dan hutang. Simpanan merujuk kepada apa? Okey, kita dah belajar hari tu, awal-awal topik kita sudah terang kepada kamu semua. Okey, apa itu simpanan? Apa itu pelaburan? Apa itu kredit? Apa itu hutang? Jadi, untuk pengukuhan malam ini saya nak bertanya kepada kamu semua. Okey, siapa-siapa yang cuba jawab. Okey. Apa itu simpanan? siapa nak cuba jawab? Apa itu simpanan? Tak kisah siapa-siapa pun tak apa. Okay. Wang lebihan yang disimpan. Macam Wang lebihan yang disimpan. Okay. Thank you, Christina. Very good. Okay. Simpanan merujuk kepada wang lebihan yang kita simpan. Ha, itu maksud simpanan. Okey, iaitu wang lebihan. Okey, lebihan yang kita simpan. Wang lebihan, okey. Ini main paling penting ah, ha. iaitu wang lebihan yang kita simpan. Okey, alright. Simpanan merujuk pada wang lebihan yang kita simpan. Kalau, kalau kita sebut wang yang kita simpan itu belum tepat. Iaitu kita hanya akan menyimpan kalau kita ada wang lebih. Okay, alright. So inilah merujuk uh, maksud bagi definisi kepada simpanan iaitu wang lebihan yang kita simpan. Okay, thank you Christina Alicia. Alright. Okay, seterusnya dalam topik simpanan, kita ada tiga jenis akaun yang kita belajar iaitu akaun simpanan, akaun simpanan tetap dan juga akaun semasa. Untuk soalan nombor dua, nak minta kata berikan empat ciri yang ada dalam akaun simpanan tetap. Siapa nak cuba memberi jawapan? Empat ciri akaun simpanan tetap. Okey, saya nak tanya orang pertama. Semua di bawah. Razin Naufal. Okey, pelajar daripada puncak alam tiga. Okey. Satu ciri yang pertama bagi ekosistem tetap apa dia? Sebut ya. Salah tak apa, uh, tak betul tak apa, tak ada salah, saya cuba dulu. Kalau malu nak cakap, tulis dekat dekat chat tak apa, tak ada salah. Okey, tak tahu. Alright. Okey, tak tahu dia kata. Okey, tak apa. Terima kasih. Alright. Okey. Kita ada belajar dulu. Okey, awal-awal topik kita tu. Akaun simpanan okay, dalam bahagian simpanan, kita ada dua jenis akaun, tiga jenis akaun itu. Akaun simpanan biasa, akaun simpanan tetap dan akaun semasa. Untuk akaun simpanan tetap, ciri yang pertama adalah okay, ciri yang pertama adalah kita akan menyimpan sejumlah wang ataupun nilai okay, Bagi suatu tempoh yang ditetapkan Tempoh yang ditetapkan nah, Itu syarat pertama iaitu kita tak boleh simpan sebarangan nilai Kita kena simpan ikut syarat dia Contoh yang katakan -kata, Bank kata, akaun okay, semula tetap ni perlu disimpan sekurang-kurangnya RM5,000 untuk tempoh 3 bulan. Ha, itu contohnya. Jadi kita kena simpan paling-paling kurang RM5,000 untuk tempoh 3 bulan. Tak boleh simpan kurang. Lebih tak apa. Ha, kurang tak boleh. Dan mesti simpan sekurang-kurang 3 bulan. Kurang tak boleh. Lebih pun tak boleh. Cukup 3 bulan, duit itu, itu akan dikeluarkan balik. Okey, itu ciri yang pertama lah. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya. Ciri yang kedua pula. Siapa nak cuba ciri yang kedua Okey ciri yang kedua Rafiq Naim kau nak cuba Puteri Adriana kau nak cuba nabila Okey, ciri yang kedua ialah simpanan tetap akan memberikan kadar faedah yang lebih tinggi. Okey, yang lebih tinggi berbanding akaun simpanan biasa. Itu ciri yang kedua. Okey. Jadi simpanan dia akan lebih tinggi. Sebab apa? Sebab kita tak akan keluarkan duit kita untuk tempoh satu masa yang tertentu. Macam sebenarnya biasa, kita boleh masuk ikut suka, keluar ikut suka bila-bila masa pun. Tapi ikut ini, kita tak boleh keluar ikut suka dan tak boleh uh, simpan ikut suka. Jadi, kalau dapat akan, bagi, akan dapat lebih tinggi sikit lah berbanding dengan akaun sebenarnya biasa. Okey, ciri yang ketiga pula apa dia? Dia ada lima ciri semua. Tapi kita minta empat saja. Okey. Ciri yang ketiga pula ialah. Okey. Jika dikeluarkan lebih awal, lebih awal daripada tempoh matang, okay, apa jadi? Okay. Kita akan mendapat faedah yang lebih kurang. Yang lebih kurang. Maksudnya tak dapat tak dapat tak dapat sesuatu yang dijanjikanlah. Okey, sebab apa? Sebab kita keluarkan awal. Bolehlah keluarkan awal kalau terpaksa sebab apa? Mungkin mula-mula tersimpan RM5,000. Okay, pelan ni kita tak nak kena keluarkan lah. Tiba-tiba masuk bulan kedua, kita perlukan duit sangat-sangat. Nak tak nak, terpaksa lah keluarkan duit tersebut. Makanya, syarat kata mesti simpan tiga bulan. Tapi kita boleh simpan sebulan. Jadi kalau kita keluarkan juga, kita masih dapat faedah tetapi tidaklah seperti mana, -mana ni ditetapkan. Ha, mungkin kalau kita simpan tiga bulan dapat dua Tapi kalau simpan sebulan mungkin dapat 0.5% saja ke macam itulah. Okay, alright. Kemudian ciri yang ketiga, yang seterusnya, ke yang, ke yang keempat ialah kalau akaun simpanan, kita akan diberikan buku akaun bank. Tapi untuk sijil simpanan tetap ni, kita tidak ada buku simpanan. Kita akan diberikan sijil simpanan. Sebagai bukti lah. Di mana dalam sijil tu, ada dinyatakan berapa kita simpan, berapa tempoh masanya, berapa kadar faedahnya. Dan bila kita nak bila kita nak apa kan? nak keluarkan duit tersebut, kita hanya perlu bawa sijil tersebut tunjuk dekat bank saja dan dapatlah duit balik. Okey. Itu dia untuk yang ni. Okey. Kemudian yang kelima kalau, kalau nak yang kelima lagi, haa, bolehlah saya cari ya, banyak lagi. Okey, cukup yang tu. Okey, ini untuk simpanan tetap. Okey, seterusnya kita nak tengok pula apakah perbezaan antara sim, akaun simpanan dengan akaun semasa. Nak tengok dua perbezaan. Okey. Berikan dua perbezaan antara akaun simpanan dan akaun semasa. Okey, siapa boleh bagikan jawapan untuk soalan ni menunjukkan perbezaan antara akaun simpanan dan akaun semasa. Semasa tak, saya bagi kat atas tu dah. Kalau dengan ikon biasa biasa dengan dengan ikon semasa semasa. Okey. Apakah perbezaan dia? Kita nak dua saja. Ada siapa-siapa nak cuba. Jangan malu-malu nah. -malu Salah tak apa kita belajar. Okey, nak cakap tu tulis kat, kat chat apa? Mama ikhwan kau nak cuba? Ada tak? Okey, yang pertama. Akaun simpanan kita boleh menyimpan dan mengeluarkan wang pada sebarang nilai dan pada bila-bila masa. Itu yang pertama. Okey, kita boleh simpan dan keluarkan duit kita pada bila-bila masa, berapa jumlah pun tak kisah. Itu yang pertama. Perbezaan ekos masa, okey, kita kita Menggunakan buku cek untuk membuat pembayaran okay, Pembayaran ataupun urusan kita Ini beza yang pertama okay, Kita menggunakan buku cek untuk buat pembayaran ataupun urusan kita Akaun simpanan, kita masuk dan keluar duit Tapi akaun semasa, kita tak masuk keluar duit Kita hanya keluarkan, gunakan buku cek untuk bayar orang lain Untuk bagi orang lain Okey, itu yang pertama. Yang kedua, tulisan dia, akaun simpanan, okay, kita akan diber, akan mem, mendapat okay, kita akan mendapat faedah. Faedah. Walaupun rendah. Tapi akaun semasa, kita tidak mendapat faedah. Sebaliknya, kita pula kena kita yang perlu kita yang perlu membayar cas perkhidmatan. Itu beza dia. Eh, itu beza yang kedua lah. Okay. Beza yang ketiga pula, kalau kita nak buat lagi tambahan lagi, -lagi boleh. Okey. Beza yang ketiga pula, akaun simpanan, Okey. akaun simpanan, boleh dibuka oleh siapa sahaja di bank. Tapi akaun semasa hanya boleh dibuka dengan membawa seorang guarantor. Penjamin lah. Penjamin. Dan mesti berumur lebih 21 tahun. Okay. Orang yang bawah 21 tahun tak boleh buka akaun semasa. Okay. Hanya orang yang lebih umur satu saja ada kerja tetap, okay. ada pendapatan baru boleh buka akaun semasa. Jadi akaun semasa tak semua orang boleh lah. Tapi akaun semasa siapa-siapa saja boleh. Ha, ni adalah jawapan untuk soalan ni. Dia minta dua perisaan, saya bagi sampai tiga lah. Jadi boleh pilih mana-mana. Okey. Seterusnya, berkaitan dengan pelaburan. Dalam topik pelaburan, kita didedahkan dengan tiga jenis pelaburan. Okey, siapa ingat lagi? Apakah dia tiga pelaburan tersebut? Okey, di sini awak nampak ada dua. Saham dan hartanah. Okey, apa satu lagi? Okey, pelaburan ni ada tiga jenis. Yang pertama adalah saham, hartanah. Okey, lagi satu apa dia? Ada yang mencuba? Jangan takut salah Eh? ada Okay, lagi satu ialah um, Amanah saham Okay, thank you Adriana Okay, amanah saham Okay, pelaburan ada tiga Itu yang pertama ialah amanah saham Yang kedua ialah saham Yang ketiga ialah hartanah Okay, apa beza ketiga ni Hartanah ni berbentuk kita ada rumah Kita ada kilang, kita ada kedai Kita ada tanah, kita sewakan Itu ialah hartanah Saham ni pula ialah kita beli saham-saham syarikat-syarikat yang ada. Okey, amanah saham pula kita simpan duit kita dan duit kita tu bank akan gunakan untuk membeli saham syarikat-syarikat lain. Okey, itu beza saham dengan amanah saham. Saham ni kita sendiri beli saham syarikat tersebut. Tapi amanah saham ni kita bagi duit kepada bank, bank yang akan mengurangkan duit kita tu. Okey, alright. So, dari segi saham dan amanah saham atas tanah ni, risikonya untuk saham, risiko adalah sangat tinggi. Sebab apa? Sebab saham ni bila-bila masa sahaja boleh naik untung dan bila-bila masa sahaja boleh jatuh rugi. Hartanah pula risikonya rendah. Sebab apa? Sebab aa, permintaan terhadap rumah, terhadap kilang, terhadap tanah sangat tinggi. Jadi senang untuk kita dapat hasil. Jadi risikonya agak rendah. Kecairan pula untuk saham tinggi saham ni mudah untuk kita beli dan mudah juga untuk kita jual. Jadi mudah dicairkan. Maksudnya mudah kita lupuskan lah. Tapi hartanah ni rendah. Sebab bukan senang kita nak jual rumah kita, bukan senang nak jual kilang kita, bukan senang nak jual uh, tanah kita. Tak semua orang mampu beli on the spot. Okey, bentuk pulangan pula saham ni kita akan mendapat dari bentuk dividen dan juga bonus. Dividen dan bonus. Okey, macam mana? Hartanah pula, ya? Yeah. merafikkan um, ya uh, okay. kecairan tu apa? Kecairan tu adalah kebunan untuk kita jual balik, uh, jual balik. Maksudnya gitu, maksudnya kita beli saham mudah tak okay. kita nak jual balik saham kita? Itu maksud kecairan. Mudah untuk kita nak jual balik. Okey, Kristina. Okey, macam macam kita, kita ada rumah. Okey, rumah. Senang tak nak jual rumah kita? Jadi kalau sukar, maksudnya susah nak cairkan maksudnya kita susah nak, habis, nak nak susah kita nak jual rumah tersebut jadi that's why dia cair tu rendah kecairannya maksudnya untuk kita menghabiskan benda tu ha, Kalau kita beli saham senang nak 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 buang saham dia, kita jual saja ha, terus orang boleh beli terus orang boleh, orang boleh dapat okey tapi kalau hak tanah tanah kita ada tu bukan senang kita nak nak jual Okay, tak semua orang mampu beli that's why dia punya kecairannya adalah rendah susah nak jual susah nak lepaskan ha, itu masuk lah Okey, hartanah ni kita akan dapat hasil daripada bentuk sewaan. Ada rumah kita sewa, dapat hasil sewaan. Ada kilang kita sewakan, dapat hasil sewa sewaan. Ada tanah kita pajakkan, dapat hasil pajakkan. jadi inilah bentuk-bentuk dia. Okey, itu adalah tentang saham dan hartanah dari segi risiko kecairan bentuk-bentuk. Okay, yang ni semua ni kena hafal lah. Okey, hafal je lah, tak apa. Okey, Alright. Okey, sekarang kita masuk bahagian yang melibatkan pengiraan yang mana telah pun diajar pada kamu bagaimana untuk mengira sim, uh, faedah untuk sesuatu simpanan. Okey, untuk simpanan awak telah didedahkan dengan dua bentuk faed pengiraan faedah. Yang pertama adalah faedah mudah, yang kedua adalah faedah compound. Okey, jadi dua faedah ini kedua-duanya kamu kena mahir untuk membuat pengiraan. Okay, sebab apa? Sebab uh, untuk ejen ujian bulanan, bagi saya sekolah, kalau masuk bab tiga, masuklah. Tapi kalau sekolah saya tak masuk bab tiga. Hanya masuk bab dua saja. Okay? Tapi peringkat pertengahan tahun, akhir tahun, topik ini mesti masuk. Okay? Dan baru-baru ni pun dalam SPM pun masuk juga soalan ni. Alright? Okay. So, untuk top bahagian ini, uh, dari segi formulanya, dalam senarai rumus akan dibagilah kepada kamu. Tapi kalau kamu hafal lagi baguslah. ya. Eh? Okay, so sebagai ingatan sahaja. Okay, sebagai ingatan sahaja. Untuk pengiraan formula, untuk pengiraan faedah. Okay. Faedah muda dan faedah kompon. Ha, ini just ingatan baliklah. Okay, sebelum kita mula kira. Faedah muda dan faedah kompon. Okay, untuk faedah muda, cara pengiraannya adalah okay, iaitu I sama dengan PRT. Ha, nah, yang ni kalau kamu dapat ingat lagi bagus. Okey. Iaitu pengiraan kadar faedah adalah I sama dengan PRT. ini adalah formula bagi pengiraan faedah. Mudah. Okey. I sama dengan PRT di mana I itu adalah interest. Okey. I itu adalah interest. Ataupun faedah lah. Nah, faedah yang kita akan dapat. Okey, di mana interest. Yang kedua adalah P tu ialah principal. Ini pakai ulangan balik ya, lah. principal. Jadi, principal ni apa? Okey, principal ialah jumlah yang kita simpan. R ni adalah rate. Okey, R ni adalah rate. Okey, iaitu kadar faedah. Adalah, faedah itu rate lah, dengar. Okey, ini bila ni ialah faedah, iaitu jumlah keuntungan kita akan dapat lah. Okay, dan T pula ialah time. Ha, T ni time. Tempoh masa. Okay, dan biasanya di, diukur menggunakan tahun lah. Tahun. Okay, formulanya lah I sama dengan PRT. Ini kalau soalan minta kata cari jumlah faedah. Okay. Ini kalau soalan minta kata cari jumlah faedah. Ha, nah, formulanya ialah I sama dengan PRT, tapi kalau soalan minta kata cari jumlah simpanan, dia punya formula adalah principal campur dengan PRT. Ini formula kalau mencari mencari jumlah simpanan. Jumlah simpanan merujuk kepada prinsipal kita ditambah dengan PRT iaitu kadar faedah. Ada, ada dua. Soalan, soalan kata hitung jumlah faedah, guna yang kuning tu. Kalau soalan kata hitung ni jumlah simpanan, guna yang biru tu. Iaitu jumlah simpanan awal kita ditambahkan dengan jumlah faedah kita. Dapat jumlah simpanan. Jadi kita buat soalan, kita nampaklah beza je tu. Okey. Itu tentang faedah mudah. Okey, yang kedua, faedah compound. Okey, faedah compound ni merujuk kepada pengiraan kat faedah yang mana dikira faedah tu ikut tempoh-tempohnya. Ada bank dia, dia perkenalkan dia kata setiap dua bulan dia kira faedah, setiap 3 bulan kira faedah, setiap 4 bulan kira faedah. Faedah muda setahun sekali dia kira. Tapi faedah kompon ni mungkin dia kira lebih lebih sekali. Okey, jadi untuk faedah mudah, sorry faedah compound dia tak panggil faedah compound. Dia panggil nilai matang. Ha, panggil nilai matang. Dia tak panggil faedah compound. Dia panggil nilai matang. Tapi bila kalau dalam soalan dia kena sebutlah faedah yang dikompoundkan. Dia sebut kompaunkan tu, ah ha, inilah dia. Jadi formulanya ialah ni okay, formulanya ialah MV, market value iaitu nilai matang sama dengan principal Didarab dengan satu tambah uh, Sorry, uh, R per N Kurungan, okay. kemudian kuasa dengan NT uh, Yang ini Pun sama juga, formula ini diberikan Tapi kalau hafal lagi bagus Di mana MV ini merujuk kepada Nilai matang iaitu Jumlah simpanan kita P itu sama Merujuk kepada Prinsipal Iaitu Jumlah Yang kita simpan okay, Jumlah yang kita simpan Nilai yang kita simpan okay, Nilai yang kita simpan okay, MV tu lah jumlah simpanan kita okay, P ni lah nilai yang kita simpan R sama juga R merujuk pada rate okay, Kadar faedah okay, Kadar faedah Kemudian N ni. Ha, N ni. N merujuk kepada berapa kali di Okay. N merujuk kepada berapa kali. Okay. Berapa kali di compound. Dikiralah, dikira lah. Dikira. Di compound itu dikira. Ha, dikira faedah. Itu masuk N. Contoh seorang kata di setiap dua kali. Maksudnya setahun enam kali lah. Setahun enam, enam, bulan. Setiap dua bulan compound-compound. Kalau compound, compound. kata setiap suku tahun empat kali. Kalau setiap empat bulan sekali, tiga kali. Okey, bergantung pada sudah bank lah. Alright. Dan berikutnya, anti, uh, T, tempoh masa lah. Ha, T ni adalah tempoh masa. Tempoh masa. Sama juga. Biasa akan menggunakan pada tahun lah. Okey, ini adalah formula bagi mencari nilai mata uh, faedah mudah. Okey, faedah mudah dan faedah compound. Okey. Yang faedah compound ni, bila kita kira, kita terus dapat jumlah simpanan. Yang faedah mudah ni, kalau yang kuning tu, kita hanya dapat tahu jumlah faedah saja. Nak tahu jumlah simpanan, kita tambahkan dengan P. Tapi kalau faedah compound, kita kira tu, terus dapat nilai simpanan. Okey, Kalau nak cari faedah, jumlah yang yang MV tu, ditolakkan dengan prinsipal. Itu kalau nak cari jumlah faedah. Okey, nak cari jumlah faedah yang untuk kes ni ialah caranya ialah uh, MV ditolak dengan P. Ha, uh, ni untuk mencari nilai faedah. Sebab faedah komponen kita hanya kita kira terus dapat nilai jumlah simpanan. Okey. Okay, tengok contoh soalan. Nombor lima. Ini kita bawa sebagai terujukan. Lah. Okey, dia tulis tu, Encik Harid menyimpan rm ringgit di sebuah bank yang menawarkan kadar faedah mudah 3% setahun. Okey, Kelu kata dia simpan sebanyak rm ringgit. Ini merujuk kepada prinsipal. Okey, yang biru ni merujuk kepada prinsipal. Okey, tu yang pertama. Yang kedua dia kata, bank tersebut menawarkan kadar faedah mudah 3%. Okay. Soalan dia beritahu dah. Dia tawarkan faedah mudah. Okay. Ini merujuk kepada R. Ini merujuk kepada R. Rate. Dan soalan kata hitung. Dia okay, nak cari. Nak cari apa? Nak cari jumlah faedah. Soalan minta cari jumlah faedah untuk berilah 8 tahun. Selepas 8 tahun. Okey, Jadi ini merujuk kepada T. Ha, ini merujuk kepada T iaitu tahun. Dan dibagi. So pengiraannya macam mana? Ha, pengiraannya oleh sebab dia minta cari jumlah faedah ha, guna formula ni lah. Yang atas ni. Iaitu I sama dengan P, PRT. Itu berganti lah. Okey, kita tahu kat situ, I kita nak cari. P kita tahu, iaitu RM25,000. Tak buat RM tak apa. Darab dengan R dia. Dia beritahu 3%. Peratus. Jadi 3 per 100. Okay, darab dengan okay, tahun dia tu soalan minta kata, berapa duit duit faedah dia, selepas 8 tahun so darab dia lah, ok darab 8 jadi terus gunakan kereta kita RM25,000 yang dia simpan darab dengan 3 per 100 kadar faedah darab dengan untuk tempoh 8 tahun, jadi dia akan dapat faedah sebanyak RM6,000 itu nah, cara nak kira dia. Jadi, faedah dia, dia akan dapat I sama dengan RM6,000. Okey. Nah, itulah cara nak kira dia. Hanya bermain dengan formula sahaja. Selesai. Siap. Okey. Ini jawapan dia. Okey. B pula. B kata, cari jumlah. Okey. Kali ini, soalan minta cari jumlah simpanan. Ha, tadi dia minta jumlah faedah Sekarang yang ini dia minta jumlah simpanan Nak cari jumlah simpanan Macam mana pula Nak cari jumlah simpanan Guna yang bahagian biru ni Iaitu P tambah PRT okay, P tambah PRT Jadi sekarang ni pukul 8.44 Sebagai buat masa dalam 1 minit Untuk cuba buat soalan B ini Cari jumlah simpanan Selepas 15 tahun Silakan. Okay, silakan. Okey, satu minit je. Okay, kalau ada ada dah siap tu nak nak share apa, boleh share share dalam grup tak apa dalam grup telegram nanti saya bacakan Nak share dalam tu, mana-mana tak apa. Janji tak janji ada jawapan lah. Cuba. Okay. Mesej-mesej baru masuk semua sobat baca Okay, Rafiq Razin tak tahu, tak boleh open mic cikgu, okey wang sebenarnya tak boleh dikeluarkan sebab tempoh matang, okey CJ sebenarnya tak dikeluarkan, okey Amal saham putri kita, okey, Rafiq Naim kecayaan tu apa cikgu dah tahu kita tadi Thank you yang tolong, okey, welcome alright. Okay, alright Soalan 5B ada tak sesiapa yang nak mengeshare, mengeshare, okay? nak berkongsi jawapan? Berapakah jumlah simpanan selepas 15 tahun? Okey, Nabilah kata RM36,250. Uh, okay, ada tak ada orang dapat jawapan, jawapan, yang berbeza? Okay, Nabilah Muhammad Syukur kata dapat RM36,250. Okey, kalau ada orang lain ada, jawapan lain lagi? Okay, kita check dengan Okey, Okay, Nabi, kita check dengan jawapan Nabi lah. Betul tak betul? Okay, dia kata jumpa kawan-kawan lain. Alright. Oleh sebab dia minta cari jumlah simpanan, maka kita kena guna formula iaitu principal campur dengan PRT. Ha, ini formula kita akan, gunakan. Apa yang dia minta jumlah simpanan? Ini formula yang akan kita gunakan iaitu P tambah PRT. Okay, di mana P tu merujuk pada jumlah yang simpan sebanyak RM25,000. Okay, tambah dengan formula PRP ialah prinsipal darab dengan kadar faedah darab dengan tahun. Ha, kali tahunnya adalah selama 15. Ha, ubah kat sini lah. Okay, so sama dengan RM25,000 tu. Eh okay, 20, so kat sini. Okey, RM25,000 yang disimpan awal, ditambah dengan, okey, so kat sini kita guna RM25,000, kat sini satu-satu, darab dengan 3 per 100, okey, 3 per 100, darab dengan 15 tahun. Jadi, faedah yang akan dapat sebanyak RM11,250, okey, RM11,250, inilah faedah, okey inilah untuk PRT. Nah, ini PRT. Yang ini prinsipal. Nak cari jumlah simpanan, campurkan kedudukannya, maka jadilah dia sebanyak RM36,250. Okey, tanya untuk Nabila Mak Syukur. Betul jawapan kamu. Okey, yang lain pun cek ya. kalau tak faham, tanya lah. Jangan malu-malu yang segar-segar. Okey. So, ingat sekali ya. Kalau soalan kata hitung jumlah faedah hanya guna PRT sahaja. Okay. Kalau dia minta cari faedah hanya guna PRT sahaja. Kalau dia minta cari jumlah simpanan P tambah PRT. Nah, tu kena ingat. Okay. Nak cari jumlah faedah hanya guna PRT sahaja. Nak cari jumlah simpanan P tambah PRT. Okey, jangan lupa jangan silap. Okey. Okey, soalan nombor 6. Okey, kita pinjam lagi untuk rujukan kita. Okey, Puan Zarila, Puan Zalia. Menyimpan RM15,000 di akaun simpanan tetap bank PKP selama 5 tahun dengan kadar faedah 2.75% setahun. Okey, soalan A kata hitung faedah yang diperoleh Puan Zarlia jika menggunakan pengiraan faedah mudah. Okey, soalan A. Soalan A dia minta cari Jumlah faedah yang diperoleh Dia minta faedah yang diperoleh Maksudnya dia nak urut I tu Okay So kenalah guna formula yang kuning I ni Okay maklumatnya Prinsipalnya 15,000 ringgit ha, Ini untuk P dia P dia 15,000 ringgit Yang berikutnya Okay, yang berikutnya uh, Sorry Okay, ini P dia RM15,000 Okay, Nabilah dah dapat dah RM26,250 Okay, tanya Nabilah Okay, kita check je lagi Betul tak betul Okay, alright Okay, seterusnya Tempoh masanya 5 tahun okay, Ini untuk masanya Okay, ini untuk masanya 5 tahun Okay, masanya P dia 5 tahun. Okey, eh, kadar faedah pun dibagi juga tadi okay, 2.75. Okey, ini adalah untuk r dia. Nah, r dia 2.75. Okey. Soalan kata hitung jumlah faedah di polis Zalia menggunakan faedah mudah. Soalan minta kata guna faedah mudah. Bila faedah mudah nak cari faedah IPRT. Yang inilah. Jadi jumlah faedah sama dengan okey guna formula tu iaitu yang dia simpan <coughs> sorry RM15000 didarab dengan kadar faedah 2.75 per 100 iaitu 2.5% kemudian darab dengan tahunnya selama 5 tahun Formula je lah Okay Haa Gunakan kereta je lah Dapat jawapan lah Okay Gunakan kereta Dapat jawapan Okay so RM15,000 Didarab dengan 275 Per 100 Darab dengan 5 tahun Haa Dapat itu 206250 Okay betul Jawap betul Dan tepat sekali Jawapan Nabilah Okey, so RM tak tulis pun tak apa, tak salah. 2062 dan 5% sen. RM tak tulis pun tak apa. Tidak menjadi kesalahan lah tak tulis. Okey, itu kalau guna faedah mudah. Sekarang soalan kata pula, masih benda sama, hitung faedah yang dipulih juga. Tetapi kali ini dia kata, faedahnya ialah faedah compound. Iaitu, tiga bulan sekali. Itu ha, maklumat dia. Okey, kali ini dia kata menggunakan faedah compound di mana di setiap tiga bulan sekali. Okey. So, dari sini kita tahu maklumat dia. P masih sama, RM15,000. Sama lagi. Okey. Dia punya R pun tahu juga iaitu 2.75%. Okey, di sini Kemudian tahun punya tahu juga iaitu selama lima tahun, tahun lima tahun. Cuma kat sini dia ada maklumat lagi satu iaitu maklumat compound n. Okay. Iaitu di compound tiga bulan sekali. Jadi berapa kali dia nak compound? Oleh sebab setahun ada 12 bulan, okey, dibahagilah dengan setiap tiga bulan dia compound. Jadi ini bermaksud setahun akan di compound sebanyak empat kali. Itu nah, maklumat dia Okay, Nabilah dah bagi jawapan lah, Dia kata 17202 Kita cek tengok Betul tak betul jawapan dia Okay, yang lain tu pun sama juga Boleh share lah jawapan Okay, kita cek tengok Oleh sebab dia kata Faedah compound, Kena guna yang Formula compound lah Okay, jadi Dekat sini kita masukkan Faedah compound dalam ni Okay Maklumat dia Okay, nilai matang sama dengan dia simpan sebanyak RM15,000 pemula kurungan 1 tambah okey yang R tu jangan buat 2.75% per 100 untuk faedah compound awak kena buat awal-awal lagi yang ni okey 2.75% dia sama nilai dengan 0.025 okey macam dapat ah yang ni dapat daripada 2.75 dibahagi 100 Dapat begitu Okey, kita guna maklumat yang bentuk begini Bukan guna maklumat yang bentuk pecahan tu Okey, kita guna maklumat yang bentuk begini Masukkan dalam ni 0.0275 Dibahagikan dengan Berapa kalikah jadi kompaun 4 kali, so bahagi dengan 4 Kemudian kuasa Ha, kuasa. Kuasanya ialah bilangan kompaunya sebanyak empat kali setahun dan darab dengan guna tempoh selama lima tahun. Okey, atas ni ialah NT. Bilangan kompaun dengan tahun. Jadi, empat kali dikompaun setahun untuk tempoh lima tahun. Ha, ini formula yang kita akan guna. Okey, selepas tu dah guna formula ini, gunalah kalk kalkulator Dapatkan jawapan Jadi ini nilai matang dia Sama dengan Okey, kak RM15,000 Kurungan 1 tambah 0.0275 Dibahagi dengan 4 Tutup kurungan Simbol topi Buat kurungan Masukkan 4 x 5 Tutup kurungan Sama dengan nah, Dapat situ 17000 Okey 17202 dan 93 sen. Okey. 93 sen. Bunda bundar si tepat kan? Kalau buat 90 salah tau. 93 sen. Okey. Cuma dekat sini jawapan Nabila okey dan juga anak murid lain kalau siapa bagi jawapan bentuk gini jawapan kamu masih belum tepat. Okey sebab apa sebab 17000 ni adalah jumlah simpanan dia selepas 5 tahun. Soalan tak minta jumlah simpanan. Soalan minta jumlah faedah. Jadi bila jumlah faedah hanya bagian bawah ni. iaitu nilai matang okey dari sini. Jadi jumlah faedah okay, jumlah faedah ialah nilai matang RM320236 ditolak dengan jumlah simpanan RM15000. Ha, tu formula nak cari jumlah faedah Jadinya jumlah faedah dia adalah sebanyak RM RM okay, uh, Ini ditolak dengan RM15,000 duit prinsipal Jadi inilah faedah dia 2202.93 okay, 2202.93 2202.93 itu jawapan yang sebetulnya. Okay, sebab soalan minta cari jumlah faedah. Yang MV ni lah jumlah simpanan. Okay, Nadia lah. Hati-hati lah. Alright. Okay, tu soalan nombor enam. Okay, sekarang kita tengok soalan nombor tujuh. Okay, soalan nombor tujuh. Okey, Alicia menyimpan sejumlah RMx tak tahu berapa ringgit di sebuah bank XYZ dengan kadar faedah 2.8% setahun. Berapakah simpanan Alicia jika bank tersebut memberikan kadar faedah mudah dan jumlah simpanan selepas 3 tahun adalah 30,350 ringgit. Itu soalan A. Soalan B pula kata, berapakah uh, hitung jumlah simpanan Alisha jika bank tersebut memberikan kadar faedah okey dikompaun 5 kali setahun dan jumlah 98 tahun ialah RM15,600.60. Okey. Saya bantu awal-awal dulu lah. Ha? Okey, untuk bank ini, okay, kadar faedahnya adalah 2.8%. Ini untuk nilai R Okey nilai R iaitu 2.8% setahun Okey kita keluarkan maklumat Kita dapat untuk inilah Okey dia kata kat situ Kadar faedahnya adalah 2.8% setahun Okey kita keluarkan maklumat ini sini Okey ini untuk dia punya R semua tak pasti R tu sama ada adalah faedah mudah atau compound bergantung soalan. Ini baru maklumat. Okey, simpanan pula tak tahu berapa. Ini P. Simpanan. Okay, tak tahu berapa. X lah. Yang kita nak cari. Ini faedah. Okey, seterusnya maklumat kata cari simpanan awal. Soalan minta kata cari simpanan awal. Sebenar awan ni merujuk kepada apa? Okey, sebenar awan ni merujuk kepada nilai P. Ha, nilai P itu maksudnya. Pak tu bila? Okey, soalan kata diberi kadar faedah mudah. Okey, untuk soalan A ni dia kata faedah mudah. Dengan dia kata jumlah simpanan selepas 3 tahun. Ha, inilah jumlah simpanan. Yang biru ni lah. Selepas 3 tahun adalah RM30,352. ringgit. Jadi berapakah simpanan awal Alicia untuk soalan A? Untuk soalan B pula, ayat yang sama lebih kurang, dia minta cari P juga okay, apabila diberitahu bahawa dia dikenakan kadar faedah yang di compound sebanyak 5 kali standard. Okey, ini maklumat dia. Okey. Faedah compound setahun dibuat 5 kali. Dan jumlah simpanan selepas 8 tahun adalah 15,628 ringgit .62. sen. Berapakah nilai P? Ha, itu soalan minta kan? Eh? Okey, so sekarang ni pukul 9.01. Saya bagi buat masa lebih kurang dalam 5 minit untuk cuba try buat dulu soalan 7A dan 7 B. Okey, boleh rujuk buku. Okey, boleh bincang sama-sama kawan dalam grup ni pun tak ada salah. Okey je. Okey, boleh rujuk nota dan sebagainya. Okey, sekarang 9.02 minit, 9.07 minit kita bincang jawapan. Okey, sila try buat dulu. Tak faham boleh PM tepi, okay, boleh PM tengah belakang semua boleh. Silakan.

Okay, dua minit lagi. ek okay, kau nak share jawapan boleh share boleh boleh ss hantar dalam grup telegram tak apa nanti kita, kita bincangkan terbacakan dah tengok dah kerja dia kalau betul 1 minit 2 lagi Okay, ada nasihat dah? Kau ada yang nak share jawapan dalam grup silakan boleh. Okey, soalan A dan B lah. Saya tanya, saya dulu. Dua-dua, dua, empat, enam, tujuh, lapan. Okey, jawapan soalan A, jawapan soalan B. Okey, saya so nak tanya Abdul Warid dulu. Ah, ha, Warid dulu. Okey, jawapan A, Warid berapa? dengar. Okay, Warid Amin Syam. Okay, Cikgu Miran, siapa dia? Cikgu yeah. di sini. Apa nama itu, Eh? Ya, Luqman Hakim. Nabila kita ada Nur Aina Nur Ada Putri Adriana Kita ada Kristina, kita ada Rafi, ada Rafi, Rafi, dan kita ada Razin. Okay, uh, kalau tak upaya dengar suara tu boleh tulis kat chat boleh kan nak, nak share dalam grup telegram boleh jawapan awak kalau saya tak tengok. Saya nak beberapa jawapan kalau ada. Kristina jawapan. Aku cuba. A dan B. Puteri Aina Nabilah semua. tak dapat dengar suara uh, Amir Syam Okay, right, tak okay, tak jawapan, ah? okay, Tak apa. Okey, tak ada lagi jawapan Okey, tak apa. Check dengar. Kalau ada lagi, kalau ada lagi bagus. okey, ah, okay. Warid bagi tahu jawapan dia. Okey, tengok jawapan Warid. Okey, 2549. Okay, 57 sen. Yang B, 144386. 14, 4, 3, 8, 44. Okey. Ha nah, tu jawapan 1 2 3 4 5, 6 banyak ah. Okey tak apa. Okey alright. Okey bagi yang lain yang tak bagi jawapan tak apa. Okey kita check dengar. Ha? Okey. Untuk soalan A senang. Kelu kata jumlah simpanan selepas 3 tahun. Maksudnya kita akan guna formula yang ni Okey. Jadi dia kata situ simpanan awal dia prinsipal kita guna prinsipal dulu tambah dengan prinsipal di dalam okay, saya so guna formula terus ini ini okey alright so jumlah simpanan dia kita tahu 30350 ringgit ni dia sama nilai dengan jumlah dia simpan awal ditambah dengan jumlah simpanan, okay, jumlah simpanan didarab dengan kadar faedah 2.8%. Okey. Kemudian didarab dengan jumlah tahun iaitu selama 3 tahun. Ha, selama 3 tahun. Ah ha, tu maklumat kita tahu. Okey. Simpanan awal dia Campur dengan simpanan awal dia darab dengan 28% dalam 3 tahun Jumlah simpanan dia adalah RM30,352 nah, Itulah jumlah simpanan dia Jadi, berapakah simpanan awal dia? Berapakah nilai P dia? Okay, so, dekat sini kita kena buat Mula-mula sekali kita darab masuk lah kot no? ha, Kita darab masuk Okey, kita darab masuk. RM30,000, RM30,000 ni, dia sama nilai dengan X tambah dengan, okey. X kali 2.8 kali 3. Okey, 2.8 peratus. Okey, 2.8 kali dengan 3 akan dapat situ 8.4 persatus. Kat sini, ya. 8.4 X Per 100%. Ini kita buat step by step lah. Okey. Iaitu 2.8 darab dengan 3 darab dengan X bahagi 100. Dapat begini. Ha, ini mula-mula. Okey. Ataupun kita buat terus. Ha, gini. 2.8 kali 3 okay, bahagi dengan 100. Boleh juga buat begini. Okey. 2.8 per 100 kali dengan 3. Dapat macam ni. Okey, 2, 1, 2, 5 ataupun 0.84. Ha, boleh tu. Okey, ha, ini samalah ni samalah nilai dengan 0.84x. Kemudian 0.8x ditambah dengan x, x1. Akan jadi 30352 sama dengan 1.84x. Okey, x ini bermaksud 1. Satu. Jadi 1x satu tambah dengan 0.84x sama dengan 1.84x. Itu untuk 1.84x. Tapi berapakah kan nilai x? Jadi kiri kanan kita akan bahagikan dengan 1.84. Jadi 30352 kita bahagikan dengan 1.84 maka prinsipalnya ialah 30352 dibahagikan dengan 1.84 sama nilai dengan 16000 okey 16000 uh, 16,465.65 16455.65 sen. Nah, itu cara pengiraan dia. Okey 13,352 okey betul betul dapat gini eh ya. Ha, so dapat jawapan begitu. Jadi simpanan awal dia adalah sebanyak RM kita ambil yang paling hampir lah. Paling hampir itu RM 16,495 ringgit dan 65 sen. Ha, itulah jumlah simpanan awal. principal dia. Okay. Kita cuba cek balik tengok. Betul tak betul? Okay. Kita cek tengok kalaulah 16495 tambah dengan 16495 darab dengan 2.8 per 100 darab dengan 3 tahun dapat jawapan 178580 jelah sekejap salah masuk sekejap eh. ini kali 2.8 satu kali 3 okey kecil sikit sikit jap dah selah sikit Uh, 30, 35, 2. Okay, betul. X tambah dengan X kali 20. Okay, betul. Sekejap, ada sedikit kesalahan kat sini. Sekejap, ya. 2.8 kali 3. Sekejap, ada kesalahan sikit. Kali 3. Okey dapat gini tambah dengan 1 bagi 100. Okey sila tulis ni. Okey ini sila, sila tulis 0.084. Ini kau dapat 0.084. Ini kau lagi 0.084. Okey typo. Okey uh, 2.8 per 100 darab dengan 3 dapat 0.84 tambah satu dapat gini. Okay, so tiga puluh ringgit dibahagikan dengan yang asal ni. jawapan je lah 28,000. puluh Okay, ada silap sikit kan. Eh? Dia kat sini dapat 28,000 ringgit. Jawapan dia. Jawapannya. Okay, jadi Abdul dapat ni. Okay, Warid dapat ni macam mana dapat? Okay, kita check tengok Adakah Warid buat macam ni? 30,352 kali dengan 2.8 per 100 kali dengan 3. Okey, ha, ni warik buat, warik anggap 30 ribu ni adalah simpanan awal, itu prinsipal. Ha, ni bukan. 30 ribu ni adalah jumlah simpanan selepas 3 tahun. Okey, ha, yang warik buat dapat 2549 ni adalah, ini kiraannya. Warik buat ambil yang biru ni, Darab dengan kadar Cukat Kadar Kadar faedah dia 2.8% Dan 3 tahun ha. Yang biru ini Bukan prinsipal dia Prinsipal kita nak cari ha. Yang biru ni lah Jumlah simpanan dia Selepas 3 tahun Okay ha. So hati-hati balik eh. Okay ha. Bagi yang Kau-kau yang lain Boleh check tengoklah, lah Kau ada yang betul Kau ada yang salah Boleh check tengok Okay Untuk yang B pula Ha, yang B pula pun sama juga lebih kurang. Yang mana waris bagi jawapan, jawapan ni RM143,386.44 sen. Agak besar nilai tu. Okay, sedangkan jumlah simpanan dia hanya ada RM15,000 sahaja. Ha, ni mungkin terlebih empat kot. Ha, ter terlebih empat kot. Okay, kita check dengan. Ha. Di sini dia kata compound. Bila compound kena guna formula yang ini. Di mana okay, Di mana okay, Yang ni, di mana Dia kata situ okay, Dia kata situ Nilai okay, Jumlah simpanan Selepas 8 tahun Ini merujuk kepada Nilai MB Dia bagi dah okay. Jadi MB dia sudah dibagi Iaitu sebanyak 15000 628 ringgit dan 62 sen ini adalah nilai matang selepas 8 tahun. Prinsipnya kita nak cari iaitu X tak tahu berapa. Kadar faedahnya oleh sebab 2.8% 0.028. Compoundnya dia kata setiap lima, sebanyak lima kali setahun. Jadi, bahagilah dengan lima. Okay. Jadi kat sini, lima kali kompaun didarabkan dengan tempoh masanya selama lapan tahun. Lapan tahun. Macam gitu. Okay, ini kita guna formula ni. Jadi kita selesaikan ini dulu. Kita selesaikan ini dulu. Kita ambil yang bahagian tepi ni. Satu kurungan 1 tambah 0.028 per dengan 5 tutup kurungan kuasa kurungan 5 kali 8 tutup kurungan dapat gitu jadi dekat sini 15628.62 sama dengan X kali dengan okay, X kali dengan 1.2503. Nah, cukup lah banyak tu. Tak ada banyak-banyak tak apa. Okay. Kemudian untuk mencari nilai X berapa? jadi ha, sebelah kiri yang kanan tu bahagilah dengan nombor itu. Jadi 15628.62 628.62 dibahagikan dengan 1.250 bagi apa panjang tak apa tak salah 028 nanti nanti kan kita, kita tak apa Ini tak ada salah okey ya okay, nak ambil pendek pun boleh nak ambil panjang macam pun boleh tak ada salah okey yang penting jawapan tu kena, kena betul lah ini okay, maka dapatlah x sama dengan rm okey so 15 mm, 15,628.62 dibahagikan dengan answer ini dapat jawapan inilah simpanan dia. Sebanyak 12500 Ha, belakang kosong tak payahlah. Jadi 12,500 12500 Itu cara kiraan dia. Okay, alright. Ha, so, kena pandai-pandai bermain-main dengan formula ni lah. hati-hati takut silap masuk nilai lah. Ha. Okay. Alright, so dekat sini ni yang dibagi ni ialah jumlah simpanan. Okay, untuk case compound, ini adalah nilai bagi MV dia. Okay, untuk yang ni pula nilai bagi P, PRT dia. Yang inilah nilai bagi P campur dengan PRT. Ini formula lah. Okay, jangan silap, jangan silap, jangan silap faham lah. Okay, itu nombor tujuh. Okey, nombor lapan. Ha, nombor lapan ni mudah sikit. Kita start dari ni. Okey, nombor lapan. Dia kata situ, Haji Haris mempunyai sejumlah RM45,000 baki simpanan dalam bank SOP. Okey, ini merujuk kepada dia punya prinsipal. Okey, ini dia punya prinsipal dia ada sebanyak rm ringgit. Yang mana bank tersebut mengamalkan perbankan Islam mengikut prinsip wadi'ah. Okey, Selepas setahun menyimpan, penyataan sebenar hujung tersebut menyatakan Haji Muzaffar, Haji Haris. Okay. Haji Haris ni, okey, duit dia dalam bank dah jadi sebanyak RM46,260. ringgit ini adalah jumlah simpanan. ini merujuk kepada jumlah simpanan iaitu P tambah dengan PRT. itu maksudnya ini kat sini. Okey. Perbezaan 1200 ini, okey, 1200 ini merujuk kepada hibah. Hibah ke okay, hibah. Hibah ni apa dia? Hibah ini adalah, okay, hibah ni merujuk kepada faedah. Jumlah faedah. Hibah ni adalah jumlah faedah. Dalam, tapi dalam dalam perbankan Islam, ke okay, Islam tak kata, tak kata tak boleh ada faedah. Tak boleh guna faedah. Haram hukum dia. Jadi kita ubah nama faedah tu kepada nama hibah iaitu hadiah. Okay. Tetapi dari segi pengiraannya adalah sama. Okey. Jadi berapa peratus hibah itu? Okey. Peratus hibah merujuk kepada jumlah hibah per dengan jumlah simpanan didarab dengan peratus. Sebab soalan minta peratus. Jadi okay. dekat sini nak kira peratus hibah. Okey, peratus hibah. Caranya ialah jumlah hibah Okay, jumlah hibah iaitu RM1260 dengan jumlah simpanan RM45,000 yang awal tu Didarabkan dengan RM100 Sebab dia nak peratus okay, Jumlah faedah Per dengan simpanan awal, prinsipal dia Darab dengan RM100 Maka dapatlah peratus hibah tersebut Okey Berapa peratus faedah dia. Jadi, ha, ni lah kiraan dia. Jadi, dapatlah dekat situ sebanyak. Okey. Gunakan kita kita. 1, 2, 6, 0. Per dengan RM45,000 simpanan awal dia. Didarabkan dengan 100. Jadi, kadar hibah ialah Ini yang kefaedah dia iaitu 2.8%. Okey 2.8% Okey, ya, Nabilah betul lah, 2.8%. Okey. Okey, seterusnya kita tengok. Soalan nombor 9. Okey, soalan nombor 9 ni, dia berkaitan dengan pulangan atas pelaburan. Ha, ni clue ni. Pulangan atas pelaburan. Okey, pulangan atas pelaburan ni merujuk kepada singkatannya ialah ROI, ROI. Okey. So yang ini semua pelajar kena ingat bahawa okey, clue utama dia, okey. ROI ini merujuk kepada hasil pendapatan ditolak dengan jumlah perbelanjaan. Jumlah perbelanjaan. Eh, kemudian dia dapat jawapan ni eh? Dibahagikan pula dengan modal awal eh, Dibahagikan dengan modal awal Kemudian didarab dengan 100 ha, Ini adalah cara untuk mengira return of investment Iaitu hasil pendapatan Tolak jumlah perjanjian per dengan modal awal darab dengan 100. Jadi dekat sini kita kena, kena pastilah. Okey. Okay. 180,000 ini adalah dia punya modal awal. Okey. Nah, kita keluarkan maklumat ya. Jadi modal awal kat sini ialah harga rumah tu. Modal awalnya ialah RM180,000. Nah, itu modal awal dia. Kita tengok pula pendapatan dia. Yang mana dia kata, okay, dia menjual rumah tersebut selepas 20 tahun. Okay, jadi pendapatan dia merujuk kepada hasil jualan rumah RM315,000 dan rumah tersebut pula disewakan. Dia dapat hasil sewaan sebanyak RM80,000. Lain tak adalah. Jadi inilah jumlah pendapatan dia iaitu sebanyak RM 395 395000. Ini adalah jumlah hasil yang dapat iaitu 315000 ringgit hasil jualan rumah tersebut dan 80000 ringgitlah hasil dia sewakan rumah tersebut. Dia dapat S2 39500. Ini adalah dia punya hasil. Okey, tengok pula dia punya belanja. Okey, perbelanjaan dia pula. Perbelanjaan dia pula kena rujuk daripada mula sampai habis. Iaitu first sekali ialah ini belanja dia. 10% wang pendaluan. Ini belanja. Okey, ini dia punya belanja. Itu sebanyak 18,000 ringgit. Jual uh, Bayaran balik kepada bank, ini adalah belanja. Jadi dia bayar kat bank. Yang ni baki, baki hutang kat bank lagi pun belanja juga. Okay, duty stamp, post agent, post cost uh, guaman ni semua ni belanja juga. Uh, yang kuning-kuning ni ialah belanja dia. Okay, uh, yang hijau-hijau ni hasil dia. Yang ni hasil dia Okay alright So yang hijau ni dia punya hasil lah Okay yang kuning ni Dia punya belanja Okay belanja dia apa dia 18,000 Deposit Tambah dengan 290,000 Yang dia sudah bayar dekat bank Tambah dengan 60,500 Yang masih lagi berhutang tambah dengan kos ejen, kos guaman, duty stamp semua tu RM8,000. Ha, nah, ini yang dia belanjakan kan sepanjang, sepanjang tempoh tu lah. Jadi jumlah dia punya perbelanjaan adalah RM18,000 deposit campur dengan RM250,000 yang dah dibayar kat, dekat bank campur dengan RM60,500 lagi yang kat dia hutang lagi campur dengan RM8,000 kos-kos semua tu. Jadi inilah jumlah belanja dia. Sebanyak RM301,500. Ini ha, inilah jumlah perbelanjaan dia. So hasil daripada jualan tersebut, berapakah dia punya keuntungan? Jadi dekat sini, keuntungan dia adalah, keuntungan dia ialah sebanyak RM pendapatan 395,000 ditolak dengan perbelanjaan dia. RM 301,500. Jadi dia untung hasil daripada pembelian penjualan rumah tersebut yang sebanyak RM. 395,000 ditolak dengan 301,500. Dia untung sebanyak 93,500 ringgit. Nah, ini lah untung dia. Jadi nak kira ROI macam mana? Okay. Nak kira ROI adalah jumlah keuntungan. Lah. Okay. Keuntungan Okey, kita Jadi ROI dia sama dengan ROI Okey, ROI dia sama dengan Jumlahnya untung Okey, 93500 Per dengan modal awal dia Iaitu sebanyak harga rumah 180000 Okey, kali dengan Seratus Itu terakhir hanya okay. Cara nak kira return of famous Inilah cara dia Iaitu Jumlah untung Sembilan 93500 tiga ribu lima ringgit Per dengan Harga asal rumah Modal awal Darab dengan Okey darab dengan Seratus Jadi dia untung sebanyak Lima puluh satu sembilan empat ratus Nah, itulah keuntungan dia. 51,000, eh, 51.94%. Nah, inilah dia dia punya keuntungan dia. Okey, tu soalan A, panjang kan? P pula beliau menetapkan Okey, beliau menetapkan dia nak untung pelaburan rumah tersebut sebanyak 60%. Tetapi malangnya dia hanya untung sekadar 51.94%. Ha, ini je untung je untung yang sebetulnya. Sebetul Jadi untuk soalan B ni berikan dua langkah yang boleh dilakukan untuk capai benda ni. Ha, okay. Siapa boleh kongsikan pendapat bagaimana untuk puan apa nama puan ni? puan Najla ni dapat juga untung sebanyak 60%. Sekarang dia baru untung 51.4%. Jadi macam mana nak pastikan dia untung 60% tu? Apa yang dia boleh buat? Siapa-siapa boleh bagi idea? Ini soalan kebat lah. Dia target untung 60%. Sekarang ni bila dia jual rumah harga RM35,000 tu dan juga sewaan dapat RM80,000 dia hanya dapat untung 51%. Dia target 60%. Terkurang 9% lagi. Macam mana untuk tambahkan lagi 9% tu Apa yang dia boleh buat Menaikkan harga jualan rumah Okay, very good Okay, Nabilah Okay Yang pertama sekali dia boleh buat Apa dia Okay, yang pertama sekali ialah Menaikkan harga jualan rumah Okay satu satu Lagi satu Lagi nak dua Apa lagi yang dia boleh buat Okay Satu sebab dia Hasil ni ialah Satu dari jualan satu sewaan. Jadi boleh juga buat menaikkan. Okey, menaikkan adalah sewaan. Ha, boleh juga begitu. Apa benda ni boleh boleh juga buat. Okey, kalau naikkan harga rumah. So sebenarnya berapa peratuskah yang berapakah harga rumah sepatutnya jual? Kalau target nak untung 60% tu. Okey, 60% tu bersamaan dengan berapakah jumlah untung. Ini sebagai sebagai apa tu? Sebagai nota adalah ya. Ha? Okey begini Kalau nak untung 60% okey keuntungan dia mestilah sebanyak okey sebanyak berapa? iaitu pendapatan tak tahu berapa ditolak dengan belanja dia eh okay, mesti dapat 60% okay, Kita nak buat, okay, macam ni. Ya. Okay, nak kira untung 60% macam ni cara dia. Okay, cara macam ni. Kita masukkan nilai. Jumlah untung tak tahu berapa. Per dengan Okey. Per dengan harga asal rumah Darab dengan 100 Akan dapat 60% ha, Ini cara kiraannya okay. Jadi 100 kali X akan dapat 100X Sama dengan 60 darab dengan 180,000 60 darab dengan 180,000 jadi dapat tu 10 juta 800 ribu. Jadi jumlah dia patut dia ada sebanyak okey bahagi dengan 100. Jadi sepatutnya dia kena untung sebanyak 108,000 ringgit. Ha nah, tu. Sepatutnya dia kena untung sebanyak 108,000 ringgit. Kalau nak untung 80 60%. Tapi setakat ni, dia baru untung sebanyak ini. 9,3,5,0,0. Dia patut untung RM108,000. Tapi dia baru untung RM93,500. Jadi, sepatutnya. Jadi, berku, berkurang lagi sebanyak berapa? Okey. Setakat ni berkurang sebanyak berapa? Okey. Kurang berapa lagi? Kurangnya ialah RM108,000. Ditolak dengan RM93,500. Jadi dia masih lagi berkurang sebanyak 108,000 tu dikalau yang Jadi dia masih lagi berkurang sebanyak 14,500 ringgit. Jadi sepatutnya rumah tersebut dia tak boleh jual dengan harga 350,000. Sepatutnya dia kena jual rumah tersebut tak kena jual. Sepatutnya ialah RM315,000 dicampurkan dengan RM14,500 jadi rumah itu sepatutnya dia kena jual pada harga okay, pada harga RM. RM329,500. Ha, dia dapat jual harga rumah tu sebanyak ni, dia akan untung sebanyak 60%. Okay. Itu kalau dia naikkan harga rumah lah. Okay. Ha, kalau ikan harga sewa, lain pula kiraan je. Nah, ni kalau jenat harga rumah saja Sebagai satu je lah. Okay. Ha, nah, ni rujukan. Soalan-soalan tak minta lah. Tapi kalau soalan kata, tunjukkan pengiraan. lagi nah, ni cara dia. Okay, tu soalan nombor se sembilan. Okay, tengok pula soalan nombor sepuluh. Okay. Lebih kurang macam soalan ni juga. Okay, kali ni kita tengok maklumat. Maklumat kata Encik Asraf ni dia nak beli sebuah rumah empat bilik di sebuah taman berdekatan dengan sebuah universiti untuk tujuan disewakan. Okay. Berikut adalah maklumat berkaitan dengan apa yang dirancang oleh Encik, Asraf. Okay. Yang mana harga rumah tersebut termasuk duti stamp kos guaman ialah RM400,000. ringgit. Okay. okay. Ini bermaksud ini adalah dia punya modal awal. Okay. Ini dia punya modal awal Okay Bayaran pinjam bank, okay. ini bukan RM27,000, ha? ini rm ha? Okey, Ini pula merupakan Dia punya belanja Ini belanja dia Okay Sewaan bilik ini ialah hasil dia, ini hasil dia Ini hasil dia Okay Tempoh masanya 20 tahun. Ini maklumat bagi tahu. Okey, soalan kata, selepas 20 tahun, berapakah yang dia sudah bayar kepada bank? Berapakah bayaran jumlah bayaran bulanan bank selepas 20 tahun? Itu soalan minta. Jadinya, setiap bulan dia bayar sebanyak RM2750. Kalau 20 tahun. Okey, kalau 20 tahun, kiraannya ialah setiap bulan RM2750 didarabkan dengan setahun ada 12 bulan dan dia bayar selama 20 tahun. Jadi, dia sudah bayar dekat bank sebanyak 2750 darab dengan 12 bulan Darab dengan 20 tahun, dia sudah bayar dekat bank sebanyak RM660,000. RM660,000. Okay. Kenapa lebih tinggi? Saya harga rumah RM400. Kerana pembelian secara hutang akan melibatkan faedah. Jadi soal lah. Kita harga rumah tu sikit tapi kena bayar banyak kerana kes tu. Jadi elakkanlah kita berhutang. Okey, itu yang pertama. Okey. Dia sudah bayar dekat bank sebanyak RM660,000. Okey, kemudian dia kata pula, hitung pula jumlah sewaan. Jika rumah tersebut disewakan setahun selepas pembelian. Okey, itu maklumat bagi tahu. Okey. Tempoh rumah tersebut adalah 20 tahun dia sewakan setahun selepas pembelian. Maksudnya, dia hanya sewakan 19 tahun je lah. Sebab setahun sebab beli. Rumah itu baru 20 tahun umurnya. Dia sewakan setahun sebelum beli. Jadi, jumlah hasil sewaan adalah merujuk kepada RM satu bilik dia sewakan dengan harga RM400 bagi setiap bilik. Dan dia ada empat bilik. Jadi RM400 ringgit ini didarabkan dengan empat bilik. Okay. Kemudian didarabkan lagi dengan dua belas bulan setahun. Didarabkan lagi dengan sembilan belas tahun sewaan dia. Ha, ini cara kiraan dia. Jadi hasil sewaan dia dapat sebanyak RM400 kali dengan 4 bilik tutup kurungan darab dengan 12 bulan setahun darab dengan 19 tahun. Jadi hasil sewaan 368400. Okey RM368400. Itu hasil sewaan. Okey, seterusnya. Seni Encik Asraf menjual semula rumah tersebut selama beberapa tahun dengan harga 525. Okey, ni dia jual balik rumah tu. Okey, ini pun merupakan hasil. Dia dapat duit. Di mana masih ada lagi hutang bank sebanyak 200 105,000. Ini dia punya belanja. Dan kos-kos untuk urusan penjualan RM9,000 ni pun belanja dia kena keluarkan. Ha, berapakah pulangan modal? Soalan tanya berapakah pulangan modal? Roy lah. Okey. Jadi untuk di sini kita cari dulu. Hasil, jumlah hasil, okay, jumlah pendapatan. Okey. Yang pertama sekali lah. Jualan rumah tersebut. 525,000. Tambah dengan hasil sewaan. Soalan A2, 368,400. Jadi inilah hasil pendapatan dia 525000 ditambah dengan 368400 ah ha, inilah hasil dia dapat sebanyak 893400 RM 893400 okey jumlah belanja pula okey tadi baru kira jumlah pendapatan kan jumlah belanja pula okey jumlah belanja pula jumlah perbelanjaan pula yang pertama sekali lah yang dia sudah bayar dekat bank. Iaitu soalan A2. RM660,000 ditambah dengan baki dekat bank lagi. RM105,000 ditambahkan lagi dengan apa lagi yang ada di situ. Okey tu. Uh, kos urusan penjualan. Itu RM9,000. Kita tambah, okay. Ini kita okey. Ini hasil-hasil dia lah maklumat-maklumat dia. Okey, so jumlah pelajaran dia sebanyak RM 660,000 ditambah dengan 105,000 ditambah dengan 9,000. Ha, ini adalah belanja dia. Sebanyak 774,000. 774,000. So, berapakah return of investmentnya jadi keuntungan dia okey jumlah pulangan modal jumlah pulangan modal untunglah iaitu sama dengan okey jumlah pulangan modal sama dengan pendapatan 893400 ditolak dengan belanja 774000 jadi dia untung sebanyak rm 893400 ela okay, tolak dengan 774000 dia untung sebanyak 119400 119400 ringgit eh okay. dia target nak untung sebanyak 60% adakah dia mencapai hasrat itu buktikan jawapan anda okey so untuk buktikan Okay, pulangan nampak tu. Pulangan ini merujuk pada return of investment. Okay, jadi untuk cari return investment, Caranya macam ni lah. Cara atas tadi, mana dia? Ni tadi. Ini cara kiraan dia. Jadi kiraan dia ialah jumlah yang dia untung 119 tadi tu. 119, tak ingat. 400 dibahagikan dengan kos asal modal awal 400 harga rumah tersebut darat 100. Jadi 119.194 ni per dengan 400,000 harga rumah darab dengan 100 dia hanya dapat untung sebanyak 29.85%. Okey, dia hanya untung sebanyak 28, 29, 29.85 okey jadi dia hanya untung sebanyak 29.85 itu saja keuntungan dia jadi dekat sini dia tidak mencapai lah ya, dia okey dia tidak mencapai sasaran 60% kan kelangkanlah masuklah tanya Adakah beliau mencapai? Kita tak tahulah, tak capai. Buktikan macam mana? Inilah bukti dia. Pengiraan Roy hanya tunjuk dia untung 29% sahaja. Okay, next. Soalan nombor 11. Okay, kali ini berkaitan dengan saham. Saham ni senang sikitlah. lah. Okay, untuk saham ni, dia kata situ, Puan Emily dan Puan Zamila ni Merancang nak buat pelaburan dengan membeli saham sebuah syarikat. Mereka masing-masing ada duit RM40,000 untuk tujuan tersebut. Berikutlah jadual jangkaan harga bagi seunit saham syarikat itu. Okey. Januari dijangka harga RM245 seunit. Mei, Jun makin naik. Julai turun. September turun. Ini saya kata tadi. Saham ni dia risiko tinggi sebab apa? Sebab angkat, -angkat ni ya. Bulan Januari, bulan Mas meningkat. Mei meningkat. Tiba-tiba Julai menjunam jatuh. Okey, September naik balik sikit. Hari kita tak menentu. Jadi risiko ni tu tinggilah untuk saham. Okey, Puan Emily ni dia merancang membeli sekaligus. Ha, dia nak beli sekaligus. Waktu bila? Bulan Januari. Ha, itu dia kata. So, Berapa duit mereka ada? Duit dia ada RM40,000 Jadi soalan minta apa? Hitung jumlah saham dia memiliki Berapa? So untuk yang ini Hanya perlu ambil Duit yang dia ada Bahagilah dengan Harga sesaham iaitu RM2.40 Jadi kat sini kita buat Duit yang dia ada sebanyak RM40,000 itu Boleh membeli sebanyak 245 harga sesaham jadi dia hari akan dapat sebanyak 40,000 dibahagi dengan 2.45 dapat membeli sebanyak 6 Okey, 16,326.5. Okay, jadi 16,327 saham. Okey, jadi dia mampu beli sebanyak 300, 16 okay, 16,327 bunda terus sebab apa saham ni tak ada poin-poin dia ambil unit terus satu satu biji satu biji jadi ini point lima jadilah 327 unit saham ha, nah, tu cara kiraan dia kalau beli sekaligus terus saja ambil nilai duit yang dia ada bahagi dengan harga sesaham nah, dapatlah jawapan dia Okey, tetapi kawan dia pula, Puan Zamila ni, dia merancang nak beli sikit-sikit sikit. Berapa lama? Lima bulan berturut. -turut. Ha, dia nak beli selama lima bulan berturut. -turut. Di mana? Ha, di mana? Nak beli dengan jumlah yang sama. Okey. Nak beli dengan jumlah yang sama bagi tempoh lima bulan berturut-turut. Maksudnya kat sini lah. Bulan Januari dia beli sikit. Okey. Mas sikit, Mei sikit Julai sikit, September sikit okay. Dia nak beli berapa kita? Jumlah yang sama Dia ada RM40,000 okay. Nak beli bagi tempoh 5 bulan Jadi kita bagi dengan 5 Jadi maksudnya setiap bulan Dia akan belanja RM8,000 Untuk beli saham Ini sebab saya tunjuk kat sini Cara, cara kiranya tu Okey. Jadinya untuk setiap RM8000 itu okey pada bulan Januari dia mampu mendapat sebanyak Ini okay, buat kiranya -kira, okey 8000 dibahagi dengan 8 2.45. Jadi untuk bulan Januari ni dia boleh dapat sebanyak okey RM8000 dibahagi dengan 2.45 Dapat beli sejumlah 3,265 saham 3,265 saham Okey, Bulan Mas pula Klik sama 8,000 Kali ni harga saham akan meningkat 2,55 pula <coughs> Jadi pada bulan Mas pula Dia hanya mampu membeli sejumlah 3137 3103 saham Bulan Mei harga terus meningkat. Jadi dia akan dapat beli semakin kurang. 8000 Dibahagi dengan RM2.60. Jadi dia hanya akan dapat sebanyak 3077 saham saja. Okey, 3000 77 saham saja dapat beli. Okey, tapi bulan Julai harga jatuh merudung. Okey, turun 3%. Jadi pada bulan Julai dia dapat beli lebih banyak lah. Okey, dapat beli sebanyak 8000 ni dibahagikan dengan RM2.30. Jadi dia akan dapat hasil sebanyak 3478. 3748. Okey, lebih tinggi lagi 3748. Dan akhir sekali bulan September dibahagi dengan 2.35. Okey. Jadi 8,000 dibagi dengan 2.35. Jadi dapat beli sebanyak 3,404. Okey. 3,404 saham. 3,404 saham. So berapakah saham yang dimiliki? Ha, tambah semua sekali. Jumlah saham dimiliki. Dimiliki sama dengan. 3265 tambah dengan 3137 tambah dengan 3077 tambah dengan 3748 tambah dengan 3404. Okey, Okay, so dia dapat beli saham sebanyak. Aku itulah. 3, 2, tambah dengan 3137 kita okay, tambah dengan 3077 tambah dengan 3748 tambah dengan 3404 jadi eh, ada sebanyak 16631 saham 16637 saham 3631 saham okey itu cara kiraan dia Okay, jadi puan zamila ni dia ada saham sebanyak 16600 tinggi ose saham lebih tinggi berbanding dengan puan emily yang beli sekaligus ada 16325 okey jadi secara keseluruhannya berapakah harga purata sesaham untuk menjadi harga purata saham kita hanya perlu ambil duit yang dia ada 40000 dibahagi dengan jumlah saham yang dia ada iaitu 163631 jadi harga seunit saham secara puratanya adalah RM40,000 dibahagikan dengan Jual saham dia ada RM2.41 RM2.41 Itu ha, cara kiraan ni. Okey, So apakah kelebihan membeli saham dengan cara ni Iaitu beli sikit-sikit Okey, berikan dua justifikasi anda. Yang pertama adalah bila kita beli sikit-sikit, okey, kita dapat membeli lebih banyak saham jika harga saham itu jatuh. Tu. Yang kedua, kita dapat okey, memastikan duit yang dibelanjakan dapat diurus dengan baik. Maksudnya apa? Maksudnya ialah ketika harga saham tengah naik, kita jangan, dengar, janganlah beli. Kita tunggu dulu. Okay, ketika kita beli sekaligus, contoh contoh, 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 kalau, kita beli sekaligus kan, bulan Januari kita terus beli. Ya. Terus beli. Ya. RM40,000 habis lah. Ya? Tiba-tiba bulan Mas tu harga turun. Meh harga turun. Kita dah rugilah. Kita beli waktu harga tinggi kan lepas tu harga turun So kita, kita rugi lah Tapi kalau kita beli sikit-sikit jodoh -sikit, Bulan Julai kita beli sikit Okay bulan Mei nampak makin meningkat kita stop dulu Ha bulan Mei makin meningkat lagi kita stop dulu Bulan Julai jatuh, kita terus beli lagi Ha that's so, why kita dapat Belanjakan duit tu dengan baik Okay kira uh, kita dapat atur duit lah Okay Seterusnya kita tengok Sikit lagi Okey, kali ini okay, F&D ni dia beli sebuah kereta berharga RM90,000 secara pinjam bank. Okay, dia beli kereta harga RM90,000 pinjam bank. Okay, dia bayar 10% pendaluan. Okay, ini dia bayar. Okay, dia bayar 10% wang pendaluan. Bakinya dibayar secara ansuran selama 7 tahun. Ni maklumat-maklumat lah Okey Di mana kadar faedah Ialah 3.15% setahun Berapakah bayaran balik perlu bayar? Okey Kelu tanya Berapakah bayaran balik? Okey Soalan ini Bila diminta cari bayaran balik Merujuk kepada Jumlah dipinjam Campur dengan jumlah faedah atau cara nak kira jumlah bayaran balik jumlah dipinjam campur dengan jumlah faedah. Jadi untuk kes ini jumlah yang dipinjam berapa? Okey kita nak kira, kira lah. Okey, so harga kereta tersebut. Oh sorry, okey. Oh sorry. Okey, harga kereta ialah RM90,000. Dia dah bayar deposit 10%. Dia bayar deposit 10%. Jadi ini bermaksud hutang dia hanyalah 90% daripada harga kereta. Okey, so berapa 90% tu? Jadi 90% ni merujuk kepada 90 per 100 ni karakter dia Kita nak kira jari ya 90 per 100 okey 90 per 100 ni dengan harga kereta tersebut 90000 jadi dapatlah aku RM80000 ini yang dia hutang dekat bank okey bukan hutang 100000 ya. dia hanya hutang 81000 saja sebab 10% dia dah bayar secara tunai deposit okey so kat sini Jumlah bayaran balik okay. yang dia pinjam sebanyak RM81,000 campur dengan faedah. Okay, campur dengan faedah. Jadi kat sini, kiraannya -kira -kira sama macam, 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 tadi tau. Sama je cara dia. Jadi kat sini, RM81,000 ni dia jadi hutang tambah dengan faedah. Jadi faedah dia adalah RM81,000 kali dengan Okey, kali dengan, darab dengan. Faedahnya adalah 3.15% setahun selama 7 tahun. Darab 7. Okey, jadi inilah jumlah yang dia kena bayar balik. Sebanyak RM81,000. Okey, RM81,000 ni kalau kita buat satu-satu, kali dengan 3.15 per 100. Darab dengan 7 tahun. Jadi dapat tu 17.860 lah. rm 17860 Point. 50 sen. Jadi jumlah yang hutang ni dah sebanyak RM tambah dengan 81,000 ringgit 98860 lima sen. 98860 lima sen. Nah, ini dia kena bayar balik ke bank. Okay, kenapa tinggi? Sebab dia beli secara hutang. Dan bila hutang ni ada dikenakan faedah. Okey, so bulan-bulan kena bayar berapa? Untuk mencari bayaran bulanan ialah jumlah yang dia hutang kena bayar balik banyak RM 988605 tu dibahagi dengan dia akan bayar selama 7 tahun setiap 7 tahun tu setiap tahun tu akan ada pula sebanyak 12 bulan 1 tahun 12 bulan so bagi gitu jadi berapa dia kena bayar bulan-bulan bulan-bulan okay. dia kena bayar sebanyak RM 988605 ni bahagi dengan 7 tahun bahagi dengan 12 bulan. Jadi setiap bulan kena bayar sebanyak RM117690. 117690. Itu cara kiraan dia. Okay? Alright. Dan last sekali, okay, soalan, nombor, soalan last kali ni. Okay, dia kata kat situ, uh, Encik Mitterat ni dia nak, bel, dia nak, dia nak buat loan. RM180,000. Okay. Ada bank. Bank Omicron dan juga bank Delta. Dia kata. Okay. ada dua bank menawarkan loan kepada dia. Dua-dua bagi jumlah yang sama. RM80,000. Bezanya lah Omicron bagi 7 tahun. Delta bagi 10 tahun. Delta, Omicron bagi 275% tahun. Delta bagi 3.5 tahun pertama, 2.5 tahun kedua. Okay. So kalau dipilih bank Omicron, berapakah dia kena bayar balik setiap bulan? Itu salah minta. Okey, so kat sini. Kira sama macam ni, sama macam ni. Okay, kira sama macam ni ya, ha? dia. Jadi kat sini dia akan berhut, dia akan pinjam sebanyak seratus lapan puluh ribu ringgit. jadi kat sini saya isi isi seratus lapan puluh ribu ringgit dia pinjam nanti. Okay, darab dengan seratus lapan puluh ribu ringgit kali dengan faedahnya adalah dua tujuh lima. Okey, 2.75. Okey, selama 7 tahun. Okey, ini untuk bank Omicron. Okey, jadi dia akan berhutang sebanyak 180,000 tambah dengan sebab satu. -satu. Okey, 180,000 Kali dengan 2.75 per 100. Okay, kali dengan 7 tahun. Sebanyak 34.650. Okay, 34. 650. Jadi jumlah hutang dia nanti akan jadi sebanyak RM tambah dengan RM180,000. 214650. 214650. Itu jumlah bayar balik kepada dia. Dan setiap bulan berapa kena bayar? Okey, bulanan dia bulanan dia sama dengan jumlah dia hutang. Dia bulan dia kena bayar balik sebanyak RM21,4650 dibahagilah dengan 7 tahun darab dengan 12 bulan. Jadi bulan-bulan dia kena bayar sebanyak RM bahagi dengan 7 tahun bahagi dengan 12 bulan. Jadi setiap bulan dia kena bayar sebanyak RM255,4. 255,4. Nah, itu cara kita ambil itu kalau bank Omicron. Kalau bank Delta pula, okay, cara sama. Okay, cara sama. Cuma, bezaan ni ialah, beza sikit bahagian kiraan je lah. Yang mana, ada dua kali kiraan faedah. Okay, dua kali kiraan faedah. Iaitu, yang pertama sekali lah, untuk lima, dia sama. Okay. Untuk lima tahun pertama, kadar faedah adalah 3.5. Nah, ni soalan kata, ha. kadar faedah untuk lima tahun pertama adalah 3.5. Okay, untuk lima tahun yang pertama. Okey. So dekat sini begitu. tu. Kemudian tambah lagi untuk yang lima tahun berikutnya kadar faedahnya adalah 2. Ya, sorry okay. sila eh. Okey, untuk yang berikutnya kat sini kadar faedahnya ialah 2.5 pula. Beza kat jadi dua kali kiraanlah. Okey, 5 tahun pertama 2.3.5 lima berikutnya 2.5 Okey, so untuk first ni 180,000 kali dengan 3.5 per 100 kali dengan 5 tahun jadi untuk kat sini 31,500 ringgit okay. tambah dengan yang berikutnya dia turun sikit kepada 2.5% 5 tahun berikutnya kena bayar lagi 22500 RM22500 jadi jumlah hutang ni akan jadi berapa okey akan jadi 180000 ringgit yang dia pinjam tambah dengan bulan lima tahun pertama 31500 tahun yang berikutnya 22500 jadi dia kena bayar sebanyak balik RM234000 Okey, so bulan-bulan berapa okey bulanan okey sama dengan Cara gini lah sama ni. Jadi dia kena bayar balik sebanyak RM. Okay, 234,000 bahagi dengan 10 tahun. Okay, bank ni bagi 10 tahun. Hutang dia. Jadi setiap bulan dia kena bayar sebanyak RM. Bahagi dengan 10 tahun. Bahagi dengan 12 bulan. Bulan yang kena bayar sebanyak 1950. Okey, tu kiraan dia. Alright. Bank manakah yang menjadi pilihan Cik Mitraj? Berikan jawapan anda. Okey. Di sini, bila dia minta kata bank mana, dan boleh justifikasi, boleh pilih mana-mana bank tak apa. Tapi, justifikasinya mesti betul. Okay, kita tengok kat sini. Kalau kita pilih bank Omicron. Dan Bank Delta. Okay, kalau pilih bank omicron jumlah faedah yang kena bayar ialah sebanyak RM 34650 RM 34650 kalau bank ini pula RM 2 ni bila kita tambahkan akan dapat 50 uh, 54000 000, 000. okey tak lagi faedah yang nilah bagus sikit Okey, dari segi kata orang bang, uh, bayaran bulanan Okey, bayaran bulanan Okey, Bank Omicron setiap bulan kena bayar sebanyak RM 214640 sen. Okey, untuk bank ni pula hanyalah RM1950. Dari segi bayaran bulanan, ini bagus. Tempoh masa yang ini tujuh tahun. Yang ini sepuluh tahun. Dari segi tempoh masa, yang ni bagus. Sebab cepat habis. Jadi dekat sini, dua-dua jawapan diterima. Kalau pilih Omicron, okay, alasan dia justifikasi Yang pertama sekali mesti buat, jumlah kaedah RM. Ini beza dia. Beza dia. Beza dia kat sini. Ni last soalan lah. Ha? Tunggu sikit lagi lah. Ha? Okay, dekat sini, last sikit dekat sini. Okay, sini 54000 ditolak dengan 34650 19350 19350 Okay, jadi jumlah faedah RM19,350 lebih rendah berbanding bank delta. tu adalah sama Yang kedua, tempoh masa tiga tahun lebih cepat. Itu, itu jawapan dia. Kalau pilih, bank Omicron. Okey, kalau pilih delta, boleh juga. Asal yang pertama sekali ialah bayaran bulanan lebih rendah iaitu sebanyak 2146.4 ditolak dengan 1950 196.40 okay. iaitu RM196.40 lebih rendah berbanding Omicron yang pertama yang kedua yang kedua mempunyai lebihan tunai untuk tujuan yang lain pula. Sebab apa? Sebab bulan-bulan banyak sikit. RM1,950. Sedangkan yang yang Omicron uh, tu banyak tu. Jadi dia ada lebih lagi RM200 ni boleh guna untuk, tujuan lain. Okay, alright. Okay, itulah dia antara soalnya, Yang ini boleh betul, tak ada masalah. Yang ini pilih pun betul juga Dua-dua betul Tapi pastikan alasan itu tepat Kalau alasan tak tepat Salah juga Okay alright So itulah dia yang kita, kan bela kita dah belajar Dalam topik ini Topik bab tiga ni So untuk minggu depan Kita akan buat satu lagi uh, Pengukuhan Kali ini melibatkan bab satu sampai bab tiga Saya akan bagi awak satu set soalan awal, awal sehari ke gitu Okay awak cuba buat dulu kita akan buat satu set soalan latih to be bab satu sama bab tiga. Okay, kamu kamu buat dulu kelas satu terus, terus bincang satu persatu. Okay, so untuk malam ni kelas kita berakhir kat sini dulu. Terima kasih banyak-banyak. Okay, jumpa lagi kelas yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama. Sama. Okay, sama Nabilah. used to say.